Kalau bagi anak lelaki ni satu permainan yang menarik lah. Sebab dia kalau tengok gambar kat sini, dia ada buat macam mana kat pusat car service lah. Okay guys, produk yang kita nak cerita ni ialah mainan daripada Klein.toys.com. Ini dia produk daripada Jerman. Ini adalah satu permainan budak-budak car wash car service center. Aku rasa menarik, aku nak buat mainan untuk anak aku. Tapi sebab dia tulis ni 3+ year, anak aku belum masuk lagi 2 tahun pun. So aku bagi dia main kereta dulu. So later on aku akan buat video model making pasal produk ni. Sebab produk ni actually aku dapatkan dekat kedai barang terpakai Jepun, iaitu Jalan-Jalan Japan. Harganya pun murah, tak ingat berapa, mungkin RM50 kot. Aku puas hati lah dengan produk dia. Sebab dia macam ajar budak-budak untuk main DIY ataupun do it yourself lah. Sebab dia lebih kepada mechanical thing. Okay, jom kita tengok apa dia. Mula-mula sekali kereta ni lah. Kereta ni adalah part pertama dia. Yang menarik dia ada bagi satu screwdriver dengan X-type punya screwdriver ni. So kita boleh buka kereta ni. So kereta ni kita pasang. So sebenarnya dia dalam bentuk yang balasingan. So kita orang boleh buka lah. So untuk budak-budak yang 2 tahun atau setahun lebih sebenarnya dia boleh main lah. Sebab part dia besar. Dan macam anak aku umur 2 tahun dia dah boleh main mechanical parts lah. Untuk anak lelaki, this is one of the coolest toys yang kita jumpa lah, lain daripada lain. Ada tempat buka tayar dia, ada tempat jack kereta, boleh buka dia punya boot dia, bonnet dia. So menarik lah. Boleh buka atau dismantle kereta lah. Ada testing equipment, car wash for exchangeable tyres. So dia ulang benda sama tu. So kita tengok apa ada dalam ni. Pasal Jepun ni semua ni beli daripada Jalan-Jalan Japan lah. So dekat ni dia ada banyak parts lah. Part untuk building dia. Oops. Two nuts. So part dia banyak lah. Kalau kita nak go through satu-satu, kena buat video model making lah. So instruction dia ada 2 piece. So dia ada bahasa Jerman lah, bahasa Jerman. So dia ada bagi tahu by numbering, macam Lego lah lebih kurang. Ada numbering, okay, part by part. Tapi problem dia yang aku perasan itu masa mula-mula beli ialah part ni missing. Bila part ni missing, itu yang kita kena buat model making. Maknanya kita kena cari benda alternatif lah untuk gantikan dia. Saya boleh kot macam plastik dia. So dia ada part-part ni semua. Kita tengok bila kita pasang semua, dia jadi satu complete wash service center lah. Tu yang cool lah. Kalau anak lelaki mesti suka punya lah part-part mechanical ni kan. Selain daripada VisiBot ni, antara mainan yang kata membina lah dia punya mechanical knowledge ataupun interest. So dia ada beberapa parts. So dia boleh buka ni, dismantle, dia jadi tempat changing tire. Tepi dia boleh jadi tempat car wash. Bagi aku menarik lah. So kita go through barang-barang dia. Kalau kita buat keluar daripada plastik ni, material dia plastik. So kalau kita tengok tulis kat sini, material dia ialah PP kat situ kan.
Okay, next material dia kita tengok ni dia punya car wash punya brush lah, dia style macam sponge basuh pinggan tapi style. So dia ada Bosch service punya logo lah, ni untuk apa, head tempat service center ni. Yang sama tempat balancing tayar. Dan ni extra tayar, kita buka kot dia. Dan ini punya lagi ni extra PP base plastik dia untuk base center ni lah. Ini lebih macam Lego punya base lah. Ni dia tulis German lah, some German. So this is a German product lah, walaupun dia made in China. So lagi kat sini kita ada padding ni, nampak macam besi punya side panel. So this is untuk jack naik turun juga. Ni saya tak sure. Oh, ni dia punya mesin ni. So ni pun side panel lagi plastik. Material also PP. So I assume all the plastic material here are PP lah. So ni semua dia punya joints lah, all the screws. So that's it my unboxing video. Ni last dia punya grafik dia, cardboard dia. So my unboxing video here to show what is the part here. So that's it. Komen apa yang korang rasa dekat comment section bawah, like dan juga subscribe to my channel. Lagi bagus kalau korang share lah video ni. See you guys in that video. Mungkin aku akan buat model making video untuk siapkan model ni.